Sebelum korang teruskan menonton video ini, jangan lupa klik button subscribe dan tekan button loceng untuk tidak ketinggalan video-video baru. Juga boleh search dan like di Facebook page Persatuan Seni Silat Kunta. Jangan lupa klik like untuk video ini ya. Okey. Okey, jurus empat ni. Dia ada empat muka. Okey, empat muka tu dia bermula daripada sini. Kemudian dia akan berpusing. Pusing. Pusing. Dan patah balik ke tempat asal. Okey, jadi langkah empat ni dia hanya satu muka je, cuma diulang sampai patah balik ke tempat yang mula-mula dia buat tadi. Jadi pergerakan yang pertama adalah gabungan daripada jurus 1, 2, 3. Okey, apa yang kita nampak tadi, dia akan temukan jurus 1, okey, dan 3. Kemudian pusingan, blocking, tumbuk-tumbuk dan tipu balik belah kiri. Kemudian ditendang, okay, dan bandulan. Okey, tak nampak saya ada di sini. Temukan sikuan, tendangan, pusingan, sikuan lagi, tendangan dan bandul. Okey, bandul tu yang first kali kita belajar tu. Okay, daripada sini bandul, maknanya daripada sini kita terus bandul. Daripada sini terus, masa nak mengadap tu terus mengadap dan diteruskan langkah yang sama. Okey. Okey, selamat cuba. Kita tengok video yang akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya nak cakap sikit pasal seminar TFP, TFP guy. Okey, kepada mereka yang berminat untuk join seminar ini, boleh join pada bulan 10 nanti, 31 hari bulan 10 dan 1 hari bulan 11. Ya, 2020. Jangan lupa, siapa yang nak join boleh hubungi nombor di bawah ni. Ya, untuk booking tempat hanya 30 orang sahaja terhad. 30 orang sahaja terhad. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di sana nanti ya. Jangan lupa booking tempat. Jangan lambat.